menyaksikan kita di platform uh, online di mana-mana platform yang ada uh, baik, kita tengok pada perbincangan kita uh, secara konsep secara konsep suratul baqarah kata ulama' adalah merupakan jawapan jawapan kepada yang kita minta dalam surah al-fatihah Okey. Kita minta dalam surah Fatihah satu benda, apa dia? Hidayah. Hidayah. Supaya berada atas jalan. Yang kita minta tu hidayah. Yang kita minta adalah hidayah. Maka maka dalam surah Al-Baqarah dan ayat dan surah-surah sesudahnya lah pastinya adalah sebenarnya uh, jawapan Allah kepada apa yang kamu pinta. Dan sekarang pada ayat yang kita sedang bincang sampailah insya-Allah ke ayat 246. Ya, sekarang sampailah ayat ke 246 kita akan meminta hidayah dari Allah tentang satu juzuk yang penting dalam hidup. Dan satu juzuk yang penting dalam hidup adalah soal perkahwinan. Ya, jadi sebab itu, oleh kerana dia penting, maka kalaulah ianya penting, pasti Islam ada pedoman, panduan, tata cara yang perlu untuk kita lalui. Jadi, setiap yang kita bincang ini sebenarnya adalah untuk menjawab ataupun Allah menerangkan supaya kamu sentiasa berada di atas hidayah. Ya, atas hidayah. Petunjuk Allah Subhanahu SWT dalam soal hubungan. Soal dalam hubungan. Dan dulu saya dah katakan bahawa fitrah setiap fitrah paling asas pada setiap benda hidup adalah ingat tak? Ah, ha, ialah uh, zuriyah, legasi. So, legasi. So, bila legasi, mesti melalui satu mekanisme namanya perkahwinan. So, kalaulah untuk satu benda paling penting, maka Islam juga mesti ada peraturan dia. Dan untuk mekanisme mekanisme untuk benda penting tersebut, Islam juga mesti mempersiapkan peraturannya. Ya? Maka sebab itulah kita hidup di atas agama Allah. Inna dina indallah al-Islam ya sesungguhnya ad-din din ini bukan sekadar satu bentuk kepercayaan tetapi satu bentuk cara hidup so asas hidup maka mesti lah di dalam petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam berbincang ni bila kita cerita tentang perkara-perkara ini, marilah kita berdoa pada Allah, ya Allah, kekalkanlah kami hidayah. Sebab Imam Qurtubi menulis dalam tafsir dia, bila kita minta ihdina eh dan bila kita baca sekarang, maka bermaksud ayyitamassabih. Maksudnya, Ya Allah, kukuhkan kami. Jadi, jangan pernah kita tu bila kita duduk dan kita berbincang, kita rasa hidayah tu uh, tak penting dan tak berharga. Rasa sentiasa dia sangat penting dan sangat berharga. Ya, Baik. Kita masuk pada perbincangan ayat kita. Alhamdulillah bin Asyaitan. Baik, Allah subhanahu wa ta'ala menyatakan bahawa At-talaqu At-talaqu ya, at-talaq Talak kita tahulah dalam bahasa kita Payah nak sebut ta kan Talak je lah kan ha, uh, Main talak je lah <laughs> Jadi T je, pakai T je So, pa tu hilang Orang Melayu ni dia payah nak tebal-tebal kan Pot va Pedas-pedas uh, Pedas -pedas pun payah <laughs> uh. Dalam-dalam pun payah Oh Tol. Dia main H je. Kan? Al-Talaqu. Uh, Nyat-Talaq. Talaq di sini. Ini memang kita tak baca ya? Sudah kan? So? Dua, tiga, kosong. Oh, separuh. Oh, tu saya tengok. Eish, macam. Bila sebut tu lah macam. Dah kan? Kita tak bersama dua seminggu, dua minggu. Satu je kan? Kita dua minggu. Cuti ya? Eh? Ah, saya. <laughs> oh ya ke? Oh ya. Okey okey okey. Okay. <laughs> okay, okey okey okey. yang lupa tu macam tapi boleh tengok ai atlaqu marratani Baik kita jumpa kita berhenti kat mana? Sambung Ya? Ha? Mana? Oh. fa in khiftum alla yuqima hudud Allah fa in khiftum fa in okay okay fa in khiftum alla yuqima hudud Allah hudud Allah ya fala junah alaihim ma fi mftadat bih dan jika mereka merasa khawatir bahawa mereka berdua takkan dapat menjalankan hukum hukum-hukum Allah maka tidaklah mereka itu berdosa mengenai wang tebusan yang dibayar oleh pihak isteri untuk menebus dirinya artinya tidak ada salahnya jika pihak suami mengambil uang tersebut begitu juga uh, pihak isteri jika membayarnya eh, ini juga kita dah sebut kan kita dah sebut juga okey tilkah hududullah ni hukum-hukum yang disebutkan di atas itulah sebenarnya adalah peraturan-peraturan Allah ya uh, hudud adalah maksudnya hudud ni daripada kalimah had had adalah batas ya inilah batas-batas Allah Subhanahu wa taala yang janganlah kamu melampauinya. Jangan kamu melampauinya, jangan kamu melanggarnya. Wa man yataaddi hududallah. Fa ulai kahumul zalimun dan orang-orang yang melanggar peraturan Allah. Barang siapa melanggar peraturan Allah maka merekalah orang-orang yang zalim, orang yang zalim. Ya, sebab zalim ni maksud asalnya adalah Maksud asal zalim adalah... Uh, zalim maksud asal ialah... Oh, kejam. <laughs> maksud asal zalim adalah... Meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Itu zalim. Yeah, meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Zalim. Jadi, Allah bila letakkan sesuatu... Uh, bila had Allah ataupun hudud Allah ataupun hukum Allah maka Allah letak tu mesti pada tempatnya ingat tak balik mana hukum dulu ini soalan ke 50 orang kelas kita ni hukum hukum hudud ya apa ni hukum hudud maksud batas hukum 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 adalah isbat amrin li amrin aw nafyi menetapkan sesuatu dengan sesuatu atau menafikan dia setiap yang kita tetapkan sesuatu itu menghukum itu menghukum yang kemudian kita namakan dia peraturan kan kita namakan dia peraturan baik apabila so apa hukum menetapkan menetapkan se, se, dan manusia ni kerja dia membuat hukum sebenarnya kita membuat hukum ya kita menetapkan sejuk pada bilik ini ha, itu kita menghukum sebenarnya baik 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 pada hudud Allah baik Allah Subhanahu wa taala menetapkan ya maka tu orang yang apabila dia tidak menetapkan apa dia tetapkan yang tepat tersebut maka dia zalim ya dia menginiaya. Apa menginiaya? Maksudnya adalah dia meletakkan sesuatu bukan pada haknya. Okey. Okey, sekian itu kita dah bercerita sebelum daripada ini tentang uh, talak itu ada dua di dalam konteks ini. Maknanya talak yang disebut sebagai talak raja'i. ya, talak raja'i. Talak yang boleh rujuk balik talak ya dan kita ceritakan hikmah dahulu Allah Subhanahu wa taala tentulah apabila menetapkan sesuatu hubungan antara manusia manusia itu membuat satu keputusan yang penting dan apabila mereka ikat ikatan itu besar dan apabila mereka merungkainya maka tak semudah eh, untuk urusan-urusan lain sebab tu walaupun dah sampai sebelum tu kita cerita sampai tak sampai kepada eh, batas itu tak sampai satu, sampai pada tahap talak ya tetapi kalau dah sampai tahap tahap talak pun maka masih pada ketika itu ada ruang ruang supaya mereka dua orang ini dapat kembali maka sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala kata Maratan talak itu dua dan kita dah ceritakan sebelum ini tabian orang Arab dulu yang belum ada peraturan talak mereka adalah tak ada tak ada tak ada tak ada, tak ada, tak ada bilangan Ah ha, itu secara dia kalau digeram, dia talak. Tetapi dalam talak mereka juga ada raja'i. mereka ada iddah. Tetapi sebelum habis habis iddah dia rujuk. Sagi dia saja-saja je nak menyakiti hati perempuan tu. Ya dan kemudian dia buat lagi. Dia buat lagi, dia buat lagi sampai 100 talak.

Kita masuk pada ayat berikutnya. Okey, sekarang ni fa in talaq fa in talaqaha dan sekiranya talaqaha ia menceraikannya lagi. Maksudnya dah sampai beberapa kali talak dah? Maksudnya si isteri setelah talak yang kedua fala tahillu lahu min ba'du hatta tankih hatta tankihha zaujan ghairahu maknanya kalau dah dua Last lah. Maknanya tinggal masuk talak yang ketiga. So, bila apa, -apa talak yang ketiga, tak ada raja'i. Maka sebab tu talak itu dinamakan talak ba'in. Ya, talak ba'in. Talak yang memang tak boleh nak rujuk dah. Maknanya, saya nak rujuk kat you, dah tak boleh dah. Ya? Tak boleh dah. Ya? Atau rujuk tadi dalam dalam uh, had iddah tersebut kalau dah dilepas rujuk pun ya kalau dilepas rujuk pun Kemudian habis waktu iddah kalau dia nak kahwin katalah dia dia tak boleh rujuk dia kena kahwin baru tetapi yang ketiga dia ada lain peraturan dia ya kalau dah sampai dia talak itulah talak tiga ya sebab tu kita minta jauh lah kita semua yang saya kata, saya sentiasa cakap pada kita semua sebab kita di sini berbeza-beza ya saya tak nak buat secara general kita kata sebab ada orang terpaksa dia melalui proses ini dan laluilah dia. Jangan rasa macam alamak hidup aku musnah apa tak. ada, biasa je. Ya, sebab benda tu ada dalam syariat. Kalau benda tak ada dalam syariat, that masalah. Ya, supaya saya cakap tu supaya saya bukan cakap pada seorang tapi cakap pada ramai. Sebab ramai ada di kalangan kita kalaupun tak di sini yang menonton, ya ada yang dia tu masya-Allah saya ni nak buat macam mana rumah saya rumah tangga saya tak panjang contohnya. Ya Allah, ya jangan rasa apa-apa lalui je kehidupan ni eh? jangan rasa macam macam dah kiamat dah ya elakkan rasa bahawa kita ni sentiasa dalam keadaan kiamat sebab kiamat tu ditentukan oleh Allah ya apa yang kita kena buat kita usaha sebaik mungkin dalam melalui kehidupan selama mana kita masih hidup ya baik jadi sebab tu saya sentiasa nak sebut supaya jangan ada di kalangan kita yang kalau dia tetap ada di dalam kedudukan yang dia berpisah berpisah ya tak ada pada pada saya dan pada kita dan pada syariat pun tak ada keaiban apa pun bukan dari tubuh aib ke berdosa tak ada apa-apa maka sebab itu Allah Subhanahu Allah Subhanahu wa taala mendatangkan di sini peraturannya baik jadi kalau yang yang talak tiga, maka Allah Subhanahu wa taala memberitahu bahawa fala tahillu lahu min ba'd ba Maka wanita itu tidak halal baginya. Maknanya tak ada rujuk. Tak ada rujuk dah untuknya. Setelah itu, maksudnya setelah talak tiga, hinggalah dia kahwin dengan suami yang lain. Ya, Hatta tangkiha zaujan. Bukan sampai dia kahwin tak? Sampai isteri dia kahwin. <laughs> Kalau dia kahwin melampau lah kan. Dia nak kahwin talak tiga, lepas tu dia talakkan tiga, lepas tu dia kahwin, lepas tu dia kahwin pula. Ha, kan? Okay. Maka pada ketika itu, hatta tangkiha, makna tangkiha ni, tangkih tu maknanya dia si perempuan. Kalau lelaki hatta yang kiha. ya, hatta yang kiha. Hatta bila masuk pada fa'il mudhari' dia jadi baris atas, ya. Atasnya hatta. Kalau tak ada hatta dia jadi tangkihu, tetapi bila sebut hatta dalam bahasa Arab dia masuk je dia adalah uh, huruf nasab, maka hatta tangkiha. Dan siapa yang dikahwini zaujan. Zaujan jadi maf'ul, ya. Jadi yang dikahwini. Ghairahu taukid aya taukid maknanya dah bagi dah tahu dah uh, maknanya dia berkahwin dengan suami tentulah dia bukan suami tetapi ghairahu taukid maknanya nak bagi tahu selain daripada dia bukan dia okey walaupun ayat tu hatta tankihaha zauja dah faham maknanya bukan dia zaujan itu sebab orang tu kahwin maka ghairahu sebagai taukid nak menegaskan bahawa selain daripada dia yang telah menjatuhkan talak sebentar tadi ya serta, okey, bila sebut tangkiha di sana bermaksud bukan sekadar akad tetapi nikah. Ya, bukan sekadar akad, bukan sekadar ikatan tetapi nikah. Kita faham maksud nikah adalah bergaul. Ya, maknanya kalau kahwin dan cerai, maka dia kena kahwin lagi yang lain pula. Ya sebab berlaku dalam hadis dalam dalam kalau kita tengok dalam tafsir ada seorang wanita yang dia berlaku kes yang sama dia maka dia kahwin lepas tu dia cerai dan dia nak kahwin balik dengan yang pertama maka nabi bertanya kenapa dia nak kahwin cerai sebab maaf saya sebab dia kata yang suami kedua ni tak boleh menggauli dia maka nabi kata tak boleh lagi rujuk maksudnya kena kahwin orang lain lagi sampailah adanya per, adanya nikah hatta tangkihah waktu kalim hatta sehingga di situ maknanya sehingga kahwin tu memang berlaku perkahwinan ya pergaulan saya sebut pergaulan kita semua faham dan kemudian lelaki tersebut menceraikan dia dan kemudian tunggu habis iddah ya dah clear semua barulah boleh masuk melakukan perkahwinan yang kedua dan kali ni perkahwinan tu bukannya isteri memang ni memang isteri, olah isteri baru dia ya, walaupun dulu tu isterinya yang telah dicelaik, diceraikan dengan talak yang ketiga dengan talak tiga ya talak tiga serta mencampurkan sebagaimana telah tersebut hadis niro riwayat Imam dalam dia tak bawa hadis ini sebab kalau kita baca lang kitab Tawari kalau kita baca dalam Ibn Kathir kita akan menjumpai bahawa di sana dia bawa hadis hadis-hadis tentang kisah-kisah tentang betapa talak ataupun syarat bahawa Apabila dijatuhkan di, di talang itu, tangkiha itu bermaksud mesti ada khul, mesti ada pergaulan. Okey? Hmm, fa in talaqaha Kemudian jika ia menceraikannya pula maksudnya suami yang kedua. Ah fa in talaqaha dan sekiranya sebab dalam ayat ini ya, dalam ayat ini fa in talaqaha fa in fa Oh. Sebab ini kalau kita tengok pada ayat 229 Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan uh, dia punya apa cara cakap tu uh, macam kamu kamu. So bila kamu maka dalam ayat ini fa in talaqaha sekira dan sekiranya dia mentalakkan. Mentalakkan. Maknanya kalau dia tak talak kahwinlah dia orang tu kekal dalam rumah tangga baru dia tetapi sekiranya uh, lelaki itu Zaujan itu talakaha mentalakkan wanita tersebut. Yang tadi, isteri yang telah ditalak tiga kan tadi. Uh, maksud suaminya yang kedua, Fala junah alaihima maka tidak adalah jenayah. Maka tidak adalah salah. Maka tidaklah dosa bagi keduanya. Maksudnya, isterinya dan bekas suaminya yang pertama, Ayyataraja. Ah". Uh, untuk kembali. So, rujuk di situ, Uh, dah buka rujuk dah sebenarnya. So maknanya ya tara ja maknanya kahwin semula, kahwin semula. Uh, pada perkahwinan mereka yang setelah berakhirnya iddah macam saya katakan tadi lah, setelah berakhirnya iddah. Ya, yeah, setelah berakhirnya iddah. In zanna ay yuqima hudud Allah. Sebenarnya Allah Subhanahu wa taala memberi lagi syarat kepada mereka jika keduanya mengira akan dapat menjalankan hukum-hukum Allah. So apa maksud hukum Allah di situ? Maknanya uh, peraturan-peraturan had-had nikah dan talak dan tanggungjawab suami dan isteri. Itulah hudud Allah. Sebab Uh, suami ada tanggungjawab, isteri ada tanggungjawab. So maknanya apabila Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan bahawa in zanna, di sana kalimah zann. Zann ni maksudnya apa? Zanni zanni Mhm, sangka. Baik. Kita tahu eh lebih kuranglah. Kalau was-was ha, 50-50 eh? Ha, eh? Kalau syak yeah? Dia semua dalam keadaan syak Semua ni dalam, dalam batas syak Benda tak pasti yeah? Benda tak pasti lawannya syak Dan syak itu dia ada degree dia Degree yang paling bawah daripada syak Maknanya sedikit percaya Banyak tak percaya 30% Percaya 70%, 70 tak percaya itu disebut waham semua tu syak kemudian was-was ha dia was-was 50-50 macam 50 percaya 50 tak percaya maknanya 50% percaya rumah tangga kita ni okey 50% tak okey kot sebab kita dah experience dah teruk sangat dah yang tadi 30% percaya rumah tangga kita okey tapi 70% saya tengok perangai you tak berubah ya Walaupun saya okay, dah pergi banyak Okey contoh Kemudian Von adalah 75% Percaya bahawa Okey Kita boleh benar hudud Allah Kita boleh jaga had-had Allah Kita boleh buat baik insya Allah. Cuma Of course lah ada macam Ralat 25% yeah? 75-25 So ataupun Pergilah okay 30% Ah ha. Sampai pada tahap itu Maknanya kahwin Kahwin tak apa Maksudnya kahwin. Kalau memang tak rasa memang tu, disyorkan janganlah kahwin. Sebab nanti dia berlaku, memang dia akan langgar hudud Allah. Ya? Dia akan langgar hudud Allah. Dan kita, kita sebenarnya kita tak nak kira benda ni kan. Ke kira tiap-tiap hari ada pakai jam. Zon, syak terhadap pasangan, terhadap rumah tangga kita. Kamu <laughs> ya. tak jumpa. Ya? Tetapi perkahwinan itu sebenarnya apa? Berapa persen M masa kita mula, mula kahwin? Berapa persen? Kita rasa kita okey. Til dok til dok til tu. <laughs> tu 100% lah tu. Kan? Yeah. Dok til janah, til janah. tu maknanya percaya 100%. Yakin, maksudnya dia dah sampai yakin Sebab biasanya kalau sebelum kahwin Kalau tak berapa yakin orang tak kahwin lagi dia tak akan orang kata tak hantar hubungan meminang sebab tu ayah duk tanya bila ni jap-jap tunggu ya so, so, actually dia orang tengah sedang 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 nak naikkan dia punya degree keyakinan tu okay, itu cerita natural sebenarnya dan apabila mereka 100% okey anak kita pun kata ayah okey ayah ha, <laughs> pergilah meminang dia bagi alamat apa semua dia dah contact semua everything kan uh, nak ceritanya tetapi kalau kita ingat ya sebenarnya yang menjadikan rumah tangga itu terbina bukanlah hudud Allah itu. Ya, bukanlah bukanlah bukan saya kata tidak ada hudud Allah, tetapi kita tak tengok garisan itu dah. Sebab ada lagi yang lebih besar. Apa dia? Perasaan kasih sayang. Ha, jadi sebab tu ya untuk kita lah semua ya kita doa pada Allah. Aminlah. Siapa saja siapa saja. Ya Allah, maknanya tolong besarkan garisan kasih sayang itu. Sebab once dia dah mula turun, dia akan keluar. Apa you punya hak? Bila orang dah mula berbincang tentang hak you, hak I, hak you, hak I Sebenarnya dia dah pergi kat border Dia dah dekat Golok dah Dia dah dekat Durian Burung dah tu Maknanya perkahwinan dia bukan dekat KL Maknanya kat HAD sebab selagi mana selagi mana kita tak bercakap soal hak walaupun memang hak itu memang ada garisan yang memang ada dalam rumah tangga kita tetapi kita tidak menyentuhnya sebab kita tak nampak dia tetapi dalam membina sebab tu Allah kata di sini apabila kamu nak bina baru kamu kena tengok balik kamu punya keyakinan tadi yang menyebabkan adalah tengok pada batas tengok pada border tengok pada perimeter sempadan hak tersebut maka sebab itu itu yang penting untuk kamu tengok kata Allah Subhanahu wa taala ya dan sebab itu pada saya dalam konteks ini Allah menceritakan peraturan maka Allah Subhanahu wa taala minta kita ya balik kepada fitrah fitrah kita lah maknanya fitrah kasih sayang ya rumah tangga ni bukan dibina dengan tanggungjawab ada ke dulu masa kita kahwin ai suka sangat nak basuh baju you ya mula-mula jumpa ai rasa ya Allah baju, baju you tu ai nak basuh sangat Okay. Masa kita datang meminang um itu juga. Kami datang ni sebab anak kami ni nak sangat kalau anak kamu tu basuh baju anak kami. Kan? We di ni tak ada ya. Yeah. Mesti semuanya adalah perasaan yeah. uh, apa tu? Mawaddah dan rahmah ya ingat mawaddah dan rahmah bukan standard saya ulanglah bagi orang kata cerita talak ni kan kita nak masuk nak balance positif dengan benda-benda yang bukan negatif tak tetapi cerita peraturan tu kadang-kadang ya Allah minta jauh minta jauh bagi bagi separuh bagi separuh lah saya dah cerita tadi ya uh, ingat itu bukan standard bukan kita punya benchmark benchmark ni apa ni saya akan ulang banyak kali dalam rumah tangga benchmarknya adalah kasih sayang adalah mawaddah rahmah benchmarknya adalah sakinah adalah dia punya apa jadi apabila mawaddah dan rahmah maka jadilah sakinah tapi kitanya benchmark adalah qurratu ain ربنا هب لنا من ازواجنا قرة qurratu ain ni amin ya amin tolonglah amin dan kita pun yang ada anak sebab Allah Subhanahu Wa Taala menyebut daripada zuret kami dan daripada isteri daripada pasangan kami sebab doa tu bukan suami isteri bukan suami saja tetapi pasangan azwaj adalah pasangan maknanya isteri boleh baca ya rabbana hab lana min azwajina wadhurriyyatina qurrata ayun Maknanya Allah menyebutkan itulah standard rumah tangga yang kita kena capai. Apa standard dia? Qurratu a'yun. Qurratu a'yun ni apa? Ha, ha? Dia punya apa? Ah, ha -ha, kita kata sejuk mata memandang ya. Qurrata a'yun dari kalimat bahasa Arab. Qurratu a'yun ialah macam ni ya. Ialah air mata yang mengalir kerana terlampau gembira. Sebab manusia menang, mengalirkan air mata dengan banyak sebab lah. Kan? Kita geram sangat pun, mengalir juga air mata. Terutama Muslimah. Dia nak cakap tak boleh nak. Dia tak keluar dia cakap. Dia cakap-cakap, tiba hilang percakapan. Tak tengah, tak butir dah. Tak butir dah. Dia keluar air mata. Ha, air mata tu bukan air mata gembira dah. Ya? Tetapi kalau kita gembira sangat pun, kita pun mengalir air mata. So, Uh, so air mata yang mengalir yang mengalir ya sail adum mengalirnya air mata kerana gembira itu adalah pada paras qurrata ayun seolah-olahnya bukan seolah-olahnya maknanya kalau kita tengok uh, kita pada satu momen yang terlampau gembira sampai mengalir air mata itulah kita nampak isteri kita Ya Allah bestnya Ya Allah aku ni bini aku ni Ya Allah Bini ya Ya yeah. <laughs> Orang kampung Ya yeah. Ya Allah isteri aku ni Ya Allah Ya Allah ha. Suami aku ni Ya Allah Ya yeah. Walaupun lambat tu Haji Hari ni cepat Hari ni Alhamdulillah Google bagus Lalu tempat tu Haji ajar Sampai cepat Alhamdulillah Ya yeah. Tak ada jam 199 eh Ya yeah, satu Kan yeah. Ha, kat semua satu semua tak lalu dah lah alhamdulillah. Ha, tapi nak cepat sebab nak habis cepat kelas. nak ambil cepat sebab nak habis cepat. Saya pun nak kena cepat juga ada program lain. Jadi cantik lah ini insya-Allah. Uh, pemulaan yang baik lah ni untuk saya lah alhamdulillah. Tak ada nak mula dengan minta maaf lambat. Allahu akbar. Penat tu minta maaf ni. Okey balik-balik. Kau mana tadi? Qurratan ayun qurratu ayun itu kita punya kita punya sampai tahap yang sepatutnya ada pada suami isteri ibu ayah anak-anak ya seolah-olah tengok suami tengok, kita tengok anak kita ya Allah bahasa kita sejuk hatilah kita kata penyejuk mata orang kata ya tetapi dalam kalimat qurratu sebenarnya adalah kalau kita nak bila kita menangis terlalu gembira ya tolong ingat sikit ya ah bonda cakap baru da bila dapat menantu Allahu akbar masya-Allah contohlah contoh ya so ha oh masya-Allah tengok balik pada tanggungjawab nama <laughs> Bila tanggungjawab dia hududallah, ya hududallah. Tapi betul sebab ada orang tak rasa pun tanggungjawab. Sebab tu tak rasa nak lepas pun. Tak rasa ambil, tak rasa lepas sebab tak rasa tanggungjawab. Ya, tetapi tanggungjawab ingat bukan batas. Batas memang batas, memang batas. Ni saya tengah cerita benda yang lebih kan. Maka sebab tu qurratu ayun Allah tangis air mata. Baik, mawaddah rahmah apa dia? Kasih sayang kasih sayang sama ke mawaddah rahmah sama ke tu haji macam pengalaman orang otai orang kata memang Mawadah uh, mawaddah ni kasih sayang uh, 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 rahmah ni tak ada kena mengena makanan restoran ni tak ada <laughs> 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 <laughs>. <laughs> <horia> ha <hari> ah? atau uh, uh, oh, restoran mawadah, kena tanya owner ya. Baik, secara umum bagi makhluk ya, mawadah ni, Mawadah ni, mawadah dan ramah adalah dua bentuk kasih sayang yang kena ada. Dia tu tak sama sebenarnya. Dan dua-dua ni kena ada dalam satu-satu hubungan. Uh, untuk bina sakinah, untuk bina sakinah. Matlamat dia apa tadi? Qurratu ayun qurratu ain ya sampai perikai ya Allah sebab itulah sebab tu kita kena minta doa sebab bila tak bila kenapa kita minta sebab kita perlu dapat benda tu kita perlu di hablana makna hablana rabbana hablana apa nama hablana popular... dapat kalimah wahab ya yeah kurnia anugerah hablana ni dia lebih pada beri Allah ma'atina, Allah ma'atina, itu datangkan, Allah ma'atina, tetapi hablana ni maknanya satu bentuk, peng, uh, kalau uh, contoh nak bagi darjat, darjah kebesaran, ya yeah? maka perkataan bukan beri, tetapi kurnia, hab adalah kurnia. Bila kita minta hablana, maknanya, kan kita minta Allah beri, Ya Allah bagilah kepada kami, kita akan guna Allah ma'atina ma'ataita ibadaka salihin, tentang rezeki contohnya. Tetapi, bila lebih tinggi, lebih tinggi, maka digunakan hablana. Hablana maknanya, kurniakan. So, So kita minta kunus. Sebab itulah kita katakan bahawa dia standard yang paling tinggi. Rabbana hablana min azwajina. Tengok, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Bukan nak kira, bukan nak kata bahawa benda tu tak bernilai tak. Tetapi sebab dalam nilai yang bernilai itu bila kita gunakan kalimah hablana sebab tu paling tinggi sebab tu termasuk atina fi dunia hasanah ala isteri yang baik suami yang baik anak yang baik mak ayah yang baik family yang best rezeki yang baik rumah yang baik kereta yang baik dalam tu ulama kata tetapi kita Allah kita gunakan kita tak kata Allahumma rabbana hablana fid dunia hasanah wa fil akhirati hasanah. Kita kata atina fid dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Tetapi bila tinggi sebab dalam organisasi kecil yang ada suami dan isteri hablana dan zuriat sebab itu adalah merupakan asas legasi hablana hablana kita gunakan Allah Subhanahu wa taala yang memberi kurnia so kurnia ya so kurnia yang kita minta adalah sebab itu kita katakan standard tetapi nak dapat standard itu prosesnya adalah mawaddah dan rahmah mawaddah ni apa ya kasih sayang rahmah Ha. kita dapat lebih kurang ya. Dalam bahasa kita, ya, dalam bahasa kita mawaddah ni makhluk ni makhluk ya. Ya. Dari kalimah wadud. Ya. Artinya satu bentuk kasih sayang yang dipenuhi dengan kegairahan. Kegairahan. Ya. Kat situ ada rindu. Apa lagi? Ha? Oh, orang Melayu kata rindu. Dendam. Ha, nampak? Dendam tu negatif. Oh. Tetapi macam kita kata lah kan. Makan nasi sedap. Gila. So kalau sedap tu tak apa-apa lagi. Gila. ya, Gila ni hilang akal. Maknanya akal dah tak boleh nak kontrol dah. Macam memang sedap sangat. So rindu dimasuk ke dendam sebab nak bagi tahu memang rindu yang bersangatan ya sebab so, orang, orang, berdendam ni lain macam kan. <laughs> so, dia rindu macam tu kan. So, itu ada kat mana? Itu ada kat mawaddah. Daripada, daripada sifat wadud. Ya? Daripada sifat wadud lah. Sifat wadud ni, terp, ni bagi makhluk lah. Bagi Allah berbeza. Ya? Al-wadud Allah itu berbeza. Tapi bagi makhluk, rindu yang dipenuhi dengan uh, dan di sana yang biasanya mudah lahirnya. So, dia ada dia punya tu. Rindu dia pergi rindu, rindu dendam sayang kat situ datangnya cemburu. Ha, kan? Bila sayang mesti ada cemburu. So, sebab tu dia mesti ada balance dia. Dan dia balancekan dengan rahmah. Ha, sekali lagi, bukan makanan. Tetapi dalam rumah tangga kita, mesti balance tadi dengan dengan rahmah. Dengan belas kasihan kalau kita tak, kalau, kalau kita hanya rindu, kita hanya rasa uh, kasih yang membara dalam hati tetapi tak dibalancekan dengan belas kasihan. Rumah tangga tersebut, ramai banyak rumah tangga yang berpecah bukan sebab tak sayang tapi sebab over sayang. Maka bila over sayang marah sebab uh, kenapa dia tak bagi uh, perhatian ke, uh, kenapa dia tak betul-betul macam hmm. Uh, ah, tak puas hati. Sebab manusia ni tahu siapa yang paling kita ni banyak dimak, di, di, dimusnahkan oleh ekspektasi kita sendiri. Ekspektasi kita. Saya nak rumah tangga saya macam ni. ekspektasi kita, expectation kita, itu yang makan kita. Itu yang makan rumah tangga kita. Itu yang menjadikan isteri, bila dia expect macam ni, suami dia tak buat, maka dia akan keluarkan negatif lah. Kenapa kau tak buat macam ni? Dan syaitan akan eksploitasi kan daripada perasaan sayang yang tak tahu kenapa tetapi bertukar menjadi perceraian kenapa just tak balance kenapa sebab alhamdulillah si isteri atau si suami itu adanya mawaddah tapi biasanya mawaddah ni biasanya agak-agak siapa yang lebih kuat tanya aje bukannya satu kajian yang <laughs> Buat survey ringkas pun dah dapat jawapan kan. saya ada survey dia tapi jawapan dalam ni pun kata isteri mawadah dia lebih kuat. Ya? Yeah? Sebab tu kat situ lah lahir. Tetapi kalau dia tak ada rahmah, maka dia akan sakitkan diri dia, dia akan sakitkan suami dia. Dia akan rosakkan rumah tangga dia. Sebab dia tak boleh nak bersifat, dia tak boleh nak bersifat. Rahmah ni maknanya, Okey ada sikit tolak ansur, ada sikit bukan macam you expect. Uh, biasanya kita ni mati dengan susah dengan ekspektasi kita sendiri. Ai nak suami ai macam ni. Pagi-pagi bangun mesti letak bunga rose kat sebelah. Kan? Ah kan. Dalam bros gigi ada bunga rose satu lagi. Kan? Nak keluar mesti I love you very much satu kali. Ya. Yeah? Lepas sejam mesti hantar I miss you. Tak ada macam ekspektasi dah nampak dah. Bila tak ada apa jadi? Bila ekspektasi kita dah benar dalam kepala dan tak jadi macam kita expect, apa jadi? Apa tindakan kita? Ha, kita marah. Dan bila marah, hasilnya baik ke? Tak. Kita tahu benda tu, tapi kita tak boleh nak lawan benda tu juga. Itulah manusia. Manusia tu dia, dia tahu, tapi dia tak boleh nak lawan benda tersebut. Allah itu, okey, okey. Maka sebab itu dalam Allah bagi tahu, mawaddatan wa rahmatan. Rahmatan ni okey, di situnya ada lapang dada, ada tolak ansur. Tapi hak sini kata no, jangan lapang dada sangat nanti di take for granted. Hmm, jawabnya baik, tak pernah selesai. So, kalau kita nak rumah tangga kita bagus, Allah dah bagi tahu mawaddatan wa rahmatan. So, kena minta pada Allah, ya Allah, campak dalam hati ni mawaddah beri kepada kami rahmah ya mawaddah warahmah sampai jadi satu benda dan apabila kita makin berumur ya biasanya kata ulama yang rahmah tu kena lebih besar ya sebab masa mula-mula dulu cuba tengok ya kenapa i you suka i sebab i suka the way you senyum contoh ni contoh sorry sorry ada pula cerita hari ni kan Hari ni kenapa you senyum tak boleh? <laughs> Sebab airnya gigi tak ada lah. Si, <laughs> nampak tak? Jadi kalau kita based on hanya physical itu mawadah bila pe, semua pada fizikal, keelokan, kecantikan, kesasaan, kesadoan. Kan? Ini semua sado-sado dulu. Kan? <laughs> kan? Dulu six packs. Sekarang ni, Masya Allah, makin meningkat. Jadi tinggal satu pack saja, Masya Allah. Kan? Baik, nak ceritanya, Masya Allah, kalaulah kita masih dengan ekspektasi kita dan kita tak boleh move on, daripada membesarkan rahmah kita, maka pada ketika itu, rumah tangga kita makin sakit. Rumah tangga kita bukan dirosakkan oleh orang, dirosakkan oleh ekspektasi kita. Sebab tu kena jaga ekspektasi kita. Ya, menjaga ekspektasi, ya. Dan dalam rumah tangga yang kena buang adalah kawalan, kontrol, ya. Sebab ada orang dia suka kontrol. Dia sangka dengan kontrol itulah mawaddah dan rahmah tu terbina. Sebenarnya manusia ni dia tak suka dikontrol. Manusia tak suka pun dikontrol. Suami so, isteri pun nak kena buat ni semua everything under control, dia tak suka. Begitu juga suami, dia tak suka kalau semua dikontrol. Dan benda ni juga yang kita lalui dalam hidup yang kita tak perasan. Kita buat juga. Kita kontrol juga dan segala macam. Kan? Ya? Sebab itulah akhir sekali sebuah benda letak pada kepercayaan. Last sekali yang paling dalam ialah faith. Kepercayaan. Ya? Tanda kepercayaan Maka semua benda ini mawaddah ke rahmah ke takkan berlaku. Apatah lagi kita nak standard kita tadi kan. Baik. Jadi tu orang kata apa dah lama kan tak dengar talk rumah tangga kan. Jadi kita kita tak tas tu ya. Yeah. Ah, iyalah. Betul lah. <laughs> so, so tak bukan soalan bukan apa lah. compliment. Okay lah, betul lah. Maknanya sebenarnya betul lah all the time pada bila-bila masa bila kita buat keputusan bersama is makna bersamalah. Bersama maksud bersama kan. Dan alangkah indah bila hidup ni sebab kita kita akan buat satu benda yang anak kita boleh belajar banyaklah ya belajar banyak dan zaman sekarang ni bahaya o oh, zaman sekarang ni zaman bahaya uh, zaman zaman saya dah cerita kot zaman kita dulu kan saya ingat lagi Masya Allah. duduk kat jerantut sekolah kat kuantan kan nak balik rumah form 1 dia sebabnya anak kita form 1 tidur semalam kat masjid nak balik ke jerantut tak ada tiket ni ni sorry tak nak cerita peribadi tak best kan tapi contoh saya yakin kita sama lebih kurang level lebih kurang lah lebih kurang ya? walaupun saya tengok semua ni muda berbanding saya tapi lebih kurang lah saya nampak ya tak mata saya tengok lah kecuali mungkin lampu ni tak berapa betul ya? bila saya tengok daripada ujung ke ujung Masya Allah semuanya umur di bawah saya Oh, <laughs> dah cuba yang dulu kan masa kita kecil umur 6 7 tahun mandi sungai Pahang dengan adik-beradik je mak ayah tak peduli pun sungai Pahang sungai Pahang hari ni anak kita ya mandi kolam mandi kolam ada apa tu yang jaga kita mesti jaga juga tengok dia kita hidup dalam keadaan sangat susah tetapi okey je. Kan? Mungkin kena marah sebab lama sangat mandi pukul daripada pukul 10 sampai Zohor baru balik kan. Mata dah merah-merah dah masya-Allah ya. Mandi pun bukan bukan ada swimming terang apa sangat betul, betul kan. kan? Hmm. Baik, nak ceritanya masya-Allah. Tetapi memang tough time ya. Masa yang susah itu melahirkan orang-orang yang kita ini saya dapati dia efek sampai pada rumah tangga. Rumah tangga anak-anak zaman sekarang dia tak dia, dia, tak dia tak dia tak lalui payah. Ha, dia tak melalui kesusahan. Rupanya kesusahan ini adalah baja terbaik rupanya ya. Kita tak kita tak nak susah. sebab tu kita tak nak susah macam kita, kita lapangkan anak kita. Ya. Kalau siapa kalau belajar pondok, marilah kalau belajar pondok masya-Allah tangan ni ni tak boleh nak cantum ni. Kudis. Sebab mana dia telaga. Ya. Makan dalam dulak. Punya, punya. Tapi bila kita Oh no no anak aku Aku tak nak letak macam tu Kita nak cari sekolah yang kita boleh Bila kita ada rezeki Kita letak dia yang bagus Sebab kita takut jadi macam kita Tapi Yang susah tu lah jadi kita pada hari ni Dan apa anak kita nak jadi Kita tak tahu lagi Tapi dalam rumah tangga Masya Allah Sebab tu Masya Allah sangat risau kan Kita tengok Rumah tangga dek kerana macam Semuanya rapuh-rapuh. Rapuh-rapuh. Sangat rapuh. Kita melahirkan manusia rapuh. Saya tak boleh bayang cucu kita nanti. Cucu kita punya rapuh macam mana? Anak kita punya rapuh. Bukan main lah. Kita punya cucu, kita punya cicit, kita punya rapuh tu macam mana? Ya? Ha, yang kata koyak, ayah, cepat koyak dan segala macam. Rumah tangga bila cepat. Ha, yang tisu, yang segala macam. Apa jadi pada rumah tangga tersebut? Sebab tu pada mereka kadang-kadang bercerai -kadang biasa je. Ya? Siap boleh TikTok lagi kat mahkamah untuk bercerai, masa bercerai mem. Kan? Sebab tak rasa, tak rasa. Sebab apa? Ayah ada gaji, ayah ada pendapatan. Kan? Dulu wanita-wanita di sini pun semuanya bekerja berpendapatan tapi balik rumah dia tahu dia nak masak. Dia tahu, ya. Uh, tetapi hari ni no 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 no, ya. Yeah? Dia ada life dia, dia ada banyak masya-Allah. Kita tak tahu apa nak jadi 10 tahun akan datang. Ya. Yeah? ayat sebegini sebab tu menjadi peraturan. Tetapi apa jadi pada masyarakat maka akhirnya ya sebab itulah uh, benda ni dia ada apa ni berjangkit kan kemodenan itu memang sesuatu yang baik tetapi dia ada side effect dia punya side effect dia Dan nah, ini dia antara side effect ya, kemodenan yang kita lalui lah anak kita ya anak kita nanti menantu kita contohnya maka adakah mereka itu ada kekuatan dengan sebab susah tadi sebab itulah saya kira baja ya, baja pokok tu daripada gula kan daripada kita tuang baja tu daripada gula kan garam yang ada sedap makanan eh. <laughs> mana ada ah ya wow Betul? Betul. Macam mana kita nak buat tu? Ha, itulah. Sebab tu, Masya Allah, kita harap, kita harap kita lah, kita harap kita, tapi kita tak ada kuat set. Sebab benda ni experience, kan, dia kena lalui. Susah tu kena lalui. Bukan cerita. Cerita dia boring dengar. <laughs> Dulu mama kan, dia pun hmm, mama kan, <laughs> mama kan jalan kaki, hmm, dia tak dia, dia tak lewat sebab benda experience dia kena lalui. Hmm. Jadi okay, jadi sebenarnya okay. Allah Subhanahu wa taala. Okey, kita tut, kita okey, saya ada lima minit saja lagi. Uh, in okey, pada kalimah zanna tadi, tolong tanda kalimah zanna itu sebenarnya adalah uh, satu had yang minima maksudnya. Saya nak cerita tadi, saya nak cerita sebaliknya bagi bagi perkahwinan yang fresh maka biasanya mereka itu tak ada zon. Mereka go pada yakin. Mana yakin bahawa mereka dapat membina hudud Allah sebab mereka tak nampak hudud Allah sebab mereka ada satu hudud yang lebih besar lagi yakni perasaan kasih sayang yang tadi kita cerita dan kita masuk sekilah tentang mawaddah dan rahmah yang kita minta doa pada Allah saya ulang sekali lagi terutama bila umur kita kian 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 bertambah maka rahmah itu memang kena lebih besar ya kita tak nampak kecantikan tetapi kita nampak kita nampak pada rahmah belas kasihan tu lebih besar inilah dia wanita yang bila dia lahir nama anak tu letak kat nama aku ya bila naik pentas kan bila naik pentas pelajar cemerlang bin ayah dia ia ya, menangis mak dia seorang menangis mak dia ayah dia okey je macam relax je kan sebab apa sebab sebab, sebab nama tu macam seolah tak ada nilai no, sorry ya bukan kata tak nilai sebab banyak had dalam ni kita akan bincang bab hukum hukum tentang waris tentang sebab tu penting nama tu pada ayah kan tetapi mak yang tak ada nama dia pun dia tak pernah dia taklah komplain dia tak pernah bagi tahu saya, saya tak tahulah adakah kita komplain tahun ni kalau universiti masuk kepada convocation mesti tak nama ayah mak sekali kan uh, uh, pelajar yang daripada uh, jurusan undang-undang ya yeah? Zulaikha binti Abdul Rahman dan isterinya <laughs> Bukan kita je, satu dunia tak minta. Kan? Satu dunia tak minta. Tetapi ibu tu sebab dia tahu bahawa ini bukan soal nama orang sebut. Tapi apa yang dia sendiri experience. Dia seorang menangis tiba tiba. Bila anak dia nak terpentas, dia menangis seorang-seorang. Sebab dia tahu susahnya mak dia lah yang melahirkan. Ayah dia tak tahu. Kan? Contohnya. kan? Sebab benda tu dia pada rasa. Kan? Pada rasa. Jadi sebab tu Masya Allah. Cuba bayang rahmah ni lah yang kita nak bentuk dalam hati kita. Bentuk melihat. Melihat lihat pula suami kita. Ni lah, ya Allah, yang naik motor, duduk, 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 jalan, pajak tayar, ini, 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 Inilah susah senang bersama kan. Makin besar rahmah, makin besar sebenarnya kasih sayang itu. Terutama, jadi sebenarnya rahmah tu pengimbang lah. Tanpa rahmah, maka ketika mawadah kita tak nampak lagi apa reason kat sini, reason kat sini jadi lebih besar. Ya. Yeah? Uh, di uh, kaum yang lamun sebetulnya Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan bahawa bagi kaum yang yang lamun mengetahui ya Allah Subhanahu Wa Taala ingat saya dah sebut banyak kali sebelum ini rumah tangga mesti dibina atas akal atas ilmu ya yeah? atas ilmu Ayat ini tolong sebagai kukuh kan. Saya dah sebelum ni dah cerita dah. Bila Allah bagi masa kita kata kenapa adanya by time. Saya dah cerita dalam kelas kita sebelum ni kenapa ada by time. Kenapa Allah kelihatan minta kita beli masa. Sebab bila masa kita beli, kita mengangkat fungsi akal sebab akal datang lambat bermakna emosi. Rumah tangga kalau go hanya semata-mata emosi, maka rumah tangga tersebut uh, merbahaya. Maka sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala menyebut kat sini dalam rumah tangga sekali lagi liqaumin ya'lamun. Allah gunakan bagi kaum yang mengetahui. Maksudnya apa dia? Sebab tahu ni letaknya di mana? Akal. So maknanya rumah tangga kita kita cerita sembang-sembang tadi, mawadah ke rahmah ke, mestilah pada setiap masa kontrol oleh akal, bukan diambil alih oleh emosi. Once emosi mengambil alih rumah tangga kita, kita dalam keadaan bahaya. Macam orang yang mabuk tiba-tiba bawa trailer. Ha, itulah rumah tangga kita sebab akal dah tak, tak berfungsi. Ya, maka rumah tangga kita pada semua masa amin ni tuan-tuan, ni semua amin ni. Ya, pada semua masa ya Allah sebab akal kita ni hanya akan diambil alih sama ada oleh benda asing yang datang macam mabuk dan segala macam atau oleh emosi. Emosi itu dalam sini. Dia ambil alih ya keputusan dia buat. So sebab tu pada bila-bila masa jangan keputusan kita dibuat oleh emosi kita. Okey, maka itu moral daripada apabila Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan liqaumi ya lamun. Okey, kemudian insya-Allah kita akan sambung pada pertemuan kita yang akan datang wa idza talaqtumun nisaa fa balagana ajalahun. Okey, nanti Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan kepada kita tentang berakhirnya edah itu secara spesifik ya berakhirnya edah itu secara spesifik macam saya katakan tadi insyaallah kita akan berbincang ini sampailah ke ayat 246 maknanya ada banyak lagi ayat cerita tentang uh, tentang kahwin cerai uh, mungkin dan khabana dalam bab penjagaan anak ketika isteri diceraikan dalam sampai 246 ya insyaallah ya jadi semua yang dikasih sekalian jom kita baca doa sama-sama Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana fa